现在晚上八点，要出去买 laptop， 和卖家在本麦当堡见面。Gasak sikit lah. Dia tu tak pakai pun dalam lemari je. Oh, tak pakai tapi sebelum charger ada? Ada. Saya pakai ni zaman study tu. Oh. Tapi belajar saya tak pakai lah. Ni macam cemas. Ni lantai je lah yang problem ni. Yang lain semua okey. Oh, dah patah? Haa, satu je. Patah bagi orang buat lah. Wi-Fi semua okey kan? Semua okey. Yang ini dia main terus Windows 10 kan? Memang dia datang dengan Windows 10. Bukan yang tu lah. Bukan. Oh, you tak upgrade apa no? 4 gig? Tak upgrade apa. Jarang guna laptop ni, memang tak guna punya. Sebab saya ada second laptop je. You format semua dah? Format semua dah? Format dah. Saya format hari tu yang touchpad tadi guna. Rupanya setting dekat BIOS tu tak jadi. Sebab kita di setting tu terus boleh guna. Oh, you partition sikit lah. Yang C tu, sistem tu. Oh, tu kertas tu buat lah. Mask 可以啊，应该是可以。Yang lain OK。什么 OK？ 我去拿那个。你去拿，还是你去拿吗？哦。呀。我等下不对的，yang ni OK 才叫。itu je OK， ni semua OK。kalau yang lain macam charger。Type-C yang masing-masing okey. Charger ni? Macam nak cucuk adapter USB kan. Yang ni semua okey. Pakai buat side pun je. SD card okey kan? Sayang sini ialah 3.0 punya tu. US 3.0 punya. Yang ini cepat. Yang ni lambat 2.0. Ini dulu saya cucuk pendrive. Lepas tu saya cabut kan. Sangkut dengan benda tu bersih sekali. Dia kalau repair saya tanya juga. Tapi saya macam tak guna kan. Jadi saya malah repair lah. Repair berapa dia tanya? Yang ni tak boleh masuk, SD card tak boleh. Tak pernah pakai pun. SD card tak boleh. Saya selalu guna SD card connect. Dia dah ada sejapu dia. Charger ada? Ada. Ada? Charger okey eh? Charger okey. Saya baru charge tu. Oh. Sebab nak tengok kan, takut mati pula. Yelah. Hai, ini
You tengok saya ambil ngam-ngam. Sebab saya tak dan pergi tekan duit. You cakap nak cash,